Yes, good morning, good morning. Thank you.
turun sudah. Memang baik. Sudah mau sampai lo. Wah, finally, we did it. Aduh, lagi mau naik tangga. Yes. Morning castle. Okay, hari ini pagi. Kita nak check out. First, kita sarapan dulu dekat Kondasang. Lepas tu pukul 11 kita check out. Sementara tunggu dia bersiap, bawa jalan-jalan tengok kawasan sekitar Little Wind Paradise. Dia dekat sini ada 5 kanopi. Oh, sudah mau check out loh. Lepas check out, kita pergi kudat penghujung Sabah. Okey. Pekan Kondasang. Kita tengok cari makan breakfast dulu. Berani house. Nampak Kinabalu. Hari ni cuaca cantik oh. Siapa nak ini hari untung lah. Boleh nampak sunrise. Okay, makan sini lah. RNA Cafe Catering. AC pun ada. Baru sampai kampung Simpang Mengayau. The tip of Borneo. Sebelah kiri Laut Cina Selatan, sebelah kanan Laut Sulu. Hmm.
kita di kampung Simpang Raya. Laut dia cantik. Tapi sekarang tak sesuai lah. Panas lah. Nak tengok air dia. Tapi cantik lah. Jernih lah. Yang ada biru nampak. Good news.